Assalamualaikum. Okey, tutorial untuk malam ini ialah cara-cara bagaimana kita upload RPH yang kita sedia ada, yang kita dah pernah buat. Katakan tahun lepas kita dah buat RPH untuk setahun ataupun kita ada beli RPH kat mana-mana. Kita cuma tukar macam-macam lah, hari, tarikh, tajuk semua. Dan macam mana kita nak upload terus tanpa menggunakan template yang ada dalam Google Classroom. Okey, jangan risau. Jom kita tengok sama-sama. Okey, jom. Okey, mula-mula sekali macam biasalah kita pergi dekat Google Classroom kita. Okey, dekat Google Classroom kita. Okey, ini adalah Google Classroom personal saya. Saya terus pergi ke ERPH untuk semakan bertadbir. Okey, bila kita sampai dekat sini, okey, lihat ke atas ni namanya stream kan? Okey, untuk stream dia akan tunjuk berita lah. Katakan kalau member nak chatting kat sini pun kita akan nampak lah apa yang keluar kat sini. Okey, and then kita terus pergi ke classwork. Bila dekat classwork, okay, kita akan nampak dekat sini cuma ada satu sahaja, iaitu ERPH untuk minggu 1 bulan Januari. Terus kita pergi dekat view assignment. Okay, sekarang ni tengok dekat sebelah kanan sini. Okay, dekat sebelah kanan sini kita ada your work. Yeah, your work. And then kita nampak ada dekat sini sebenarnya ada beberapa lagi file. Tapi saya dah delete. Ya, sebab saya cuma ambil untuk bahasa Inggeris sahaja. Okay, untuk bahasa Inggeris di sini kalau macam kawan-kawan tengok ya, kalau buka dekat sendiri mesti ada beberapa file kan. Kalau file yang kawan-kawan tak nak, terus delete sahaja. Nampak tanda pangkah ni? Okay, klik je kat pangkah. Okay, sekarang saya tak nak ajar yang ni. Yang saya nak ajar ialah ada kawan-kawan yang tanya macam mana kalau dia tak nak guna template yang disediakan kat tepi ni. Okey, yang sekolah dah sediakan. Tapi dia nak masukkan RPH yang dia buat sendiri. Tak kira daripada Words ke Excel ke mana-mana ke. Tapi dia nak masukkan sendiri boleh. Tak ada masalah. Tetapi sebelum kita buat, masukkan dekat kita punya assignment ni, kita pergi dulu dekat, okay, katakanlah ini ialah RPH agama Islam. Okay, katakan ini RPH agama Islam. Okay, katakanlah ya, dia dah siap-siap lah. Abaikan minggu bersatu ni. Okay, ini sebagai contoh sahaja. Okay, katakan dapat Isnin, Selasa, Rabu. Katakan kat sini ada 3 sahaja. Ya. Cuba tambah lagi satu dekat muka surat akhir, kita letak pengesahan pentadbir. Jadi katakanlah nama pentadbir itulah Puan Nur Zakiah binti Haji Daud. Okey, Puan tertinggal, kita letak Puan. Okey, Puan Nur Zakiah binti Haji Daud. Okey, tarikh letaklah tarikh bila. Selalunya kalau ERPH ni kita akan letak tarikh yang last sekali. Okey, maksudnya hari Jumaat lah. Okey, kita letaklah tarikh berapa-berapa. Okey, tanda tangan ni biarkan. Jangan pula kita tanda tangan sendiri. So kita biarkan. Okey, bila dah sudah tu, okey, kita boleh tutup lah. Okey, lepas tutup, okey, macam mana kita nak buat? Okey, sekarang kita pergi dekat add. Sini nampak ni, ada tanda tambah, ada add or create. Okey, so kita klik kat situ. Bila klik kat situ, kita akan nampak sini ada Google Drive, ada link, ada file. Okey, so tadi sebabkan link, sebabkan benda itu ialah file kita sendiri, kita buka dekat file lah. Okey, bila kita get file, okey, so kita upload. Kita select file ni, upload ya. Kita pilih upload. Okay, kita select files from your device. Okay, saya tadi letak dekat desktop. Okay, ini dia. So, saya masukkan je. Okay, nampak? Sekarang dah dekat sini betul? Kalau cikgu-cikgu ada banyak file, letaklah banyak. Tapi macam susah pentadbir nak check kan. So, better kita masukkan dalam satu file sahaja. Okay, and then kita upload. Okay, nampak ni uploading ya. Dia tengah uploading. Okay, lepas ni dah upload. Okay, dia akan appear kat sini. Nampak? Okay, kalau macam ni maksudnya belum settle lagi. Okay, bila dia dah stop. Dah stop tadi line-line tu. Okay, maksudnya sekarang dah masuk. So, nanti katakanlah inilah dia. Inilah assignmentnya. RPH telah siap. Okay. And then cikgu-cikgu senang saja. Tekan turn in. Nampak turn in ni? Tekan turn in. Okay, bila turn in maksudnya dah siap, settle. Kita tunggu pentadbir sahkan. Jadi itu sahaja. Harap-harap cikgu-cikgu faham dan boleh buat lepas ni. Okay, good luck, all the best.